Brown. Black. Gray. Pink. Turquoise. Orange. Yippee! Green. Brown. Turquoise. Orange. Black. White. Black. White. Black. White. Black. Pink. Yellow. Green. Yellow. Keep going. Green. Gray. Pink. Turquoise. Red. White. Red. Yellow. Yellow. Ready. Gray. Turquoise. Black. Red. Yellow. Orange. Yellow. Red. Yellow. Good job! Orange. Red. Green. White. Orange. Yellow. Pink. Turquoise. Black. Brown. Turquoise. Gray. Good job. White. Gray. White. Orange. Orange. Black. Black. White. Black. Black. White. Orange. Orange. Black.
green. White. Turquoise. That's it. Gray. Brown.